اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. يقول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Tidaklah kami menciptakan jin dan manusia kecuali supaya beribadat kepada kami. Subhanallah, hadha huwa asasul hayah. Ini al-ibadah asasul hayah. Al-ibadah tatakawan min al-abid wal-ma'bud wa tariqatul ibadah. Nah, itulah arkanul ibadah. Rukun ibadah ialah satunya, ada penyembah, ada yang disembah. Penyembah iaitu manusia, jin. Yang disembah ialah Allah. Cara sembahan ialah Al-Quran. Cukup tak? Allah Ta'ala wari tujuan supaya beribadah kepada Dia dengan cara yang cukup sempurna. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Cukup sempurna din. Nah, al-abid, al-ma'bud. Nah, lepas tu ada din. Ad-din bainal al-abid wal-ma'bud. Ad-din huwa tariqatul ibadah. Nah, agama adalah cara beribadat. Dan agama Islam ialah Al-Quran. Itu dia agama. Nabi itu tabbaqal Quran fi ibadatihi lillahi azza wa jalla. Nabi itu jalan Quran dalam beribadat kepada Allah. Hak Nabi jalan itu nama dia As-Sunnah. Hak Nabi jalankan Quran dalam beribadat kepada Allah, sama ada dalam bentuk solat mahdah ataupun dalam bentuk dakwah, makan minum, tidur bangun, jihad. Nah, semua tu adalah al-ibadah. Al-ibadah, nah, contoh kepada al-ibadah al-ma'bud al-haqiqi huwa Allah, al-abidul haqiqi huwa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Contoh al-abidun namuzaji, contoh kepada penyembah ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dan kita ni nak sembah Tuhan kena turut Nabi. Sebab ini sebagai namuzat. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Walaupun ayat ni turun mengenai perang, sebab apa? Ya, minal ibadah. Oleh itu maka marilah kita pegang dengan Quran. Kita sebagai abid yahtaj ila tariqatul ibadah wa hiya al-Quran. Nah, ma'as sunnah lagi pula dah. Zaman Nabi itu dia sendiri dah. Orang tengok dia, alaikum bisunnati sallu kama ra'aitumuni usalli khudhu anni manasikakum. Nabi sendiri dah jadi contoh. Bahawa Nabi mati, sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai qudwah bagi kita insyaallah taala. Sunnah ni pelaksanaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Al-Quran. Itu makna sunnah. Tapi syariat sahih, jangan ambil sunnah tak sahih, apalagi yang maudhu' itu bukan sunnah. Ya, insyaallah taala fa'alaikum bi kitabillah tariqatul ibadah lillah wa antum kepada ibadullah. Nah, begitu kat cara-cara beribadat, di antaranya Nabi kata kunu ibadallahi ikhwana. At-ta'akhi minal ibadah. At-ta'akhi minal ibadah. Bersaudara adalah daripada ibadat kepada Allah Ta'ala juga. Semua tu, nah, kullu taharrukatil hayah, nah, labud an tatanasak ma'a ibadatillah. Al-Quran was sunnah yushirana ila tariqatul ibadah as-siratal mustaqim al-muwassili ila jannatil firdaus nuzula. Wallahu muwaffiqul hadi ila sawa'is sabil. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.